Okay, good morning everybody. So today kita akan proceed untuk tajuk complex numbers. We are going to look at the Argand diagram. Okay, tajuknya ialah Argand diagram. Okay, so what is the Argand diagram? Okay, a complex number a plus bi can be represented geometrically by a unique point on a coordinate plane. Okay, untuk nombor kompleks ini kita boleh represent dia with a point on the coordinate plane. Macam juga coordinate plane yang biasa yang kita gunakan sebelum ini, kita ada coordinate x dengan y. So nombor kompleks ini dia akan ada dia punya own diagram lah, tak sama macam satah koordinat yang biasa untuk nombor-nombor nyata yang lain for the real numbers. So this geometrical diagram is known as the Argand diagram. So perwakilan itu dipanggil sebagai Argand diagram. Kat mana dalam Argand diagram ini dia akan consist of two axes also. Sama macam satah koordinat yang biasa, kita akan ada dua paksi. Macam biasa ada paksi x kat sini dan paksi y. So paksi x ini dia akan dipanggil sebagai real axis, yang horizontal axis. Manakala yang vertical axis ini dikenali sebagai imaginary axis. Jadi paksi ini adalah untuk the real part, while the vertical axis ini untuk yang imaginary part. Jadi maksudnya kalau katakan kita ada koordinat z sama dengan a tambah bi, jadi maksudnya dia boleh diwakili oleh koordinat ab. So z itu boleh ditulis dalam bentuk koordinat AB. Maksudnya untuk A bahagian real ni kita carilah kat sini berapa jaraknya, kemudian B itu dia akan berada di sini. For example, if we have let's say we have 3 tambah 2i. So this is a complex number. So this complex number can be represented by the point 3, 2. 3 dekat bahagian real axis, kemudian kita naik 2 unit ke atas. So katalah ini koordinat 3, 2. So that one is our z, or the complex number. Jadi dia boleh diwakili oleh, kita bolehlah tulis itu sebagai titik P ke, titik P32. Jadi maksudnya kalau katakan kita ada, contohlah kita ada negatif 3 kemudian tambah 2i. Katalah ini Z1, kemudian kita ada Z2, negatif 3 tambah 2i. So kedudukannya akan berada di sini, negatif 3 tambah 2i. So somewhere here lah. So this is your Z2. Yang tadi tu adalah Z1. So yang ini adalah Z1. Kalau katakan cikgu ada Z3, sama dengan negatif 4, kemudian tolak 5i. So kedudukannya berada di sini, negatif 4, kemudian tolak 5i. Somewhere here. So this one is your Z3. Ataupun katakan saya ada Z4. Dia punya nombornya adalah katalah 5 tolak 3i. So somewhere here, 5 tolak 3i. So dekat sini adalah Z4. Jadi kita boleh wakilkan dia pada satu Argand diagram, sama ada dia akan berada at the first quadrant, second, third or the fourth quadrant. Lebih kurang sama macam satah koordinat yang biasa itulah, untuk koordinat for the real numbers. We look at the first example. Show that the roots of the equation z kuasa 4 tolak 16 sama dengan 0 are represented in an Argand diagram by vertices of a square. Kita tengok sekejap soalan ni. Sekejap ya. Untuk soalan ini, alright.
kita ada persamaannya ialah Z kuasa 4 tolak 16 sama dengan kosong. Okey, jadi maksudnya sekarang cikgu ada nilai Z kuasa 4 ini samalah dengan 16. Okey, jadi maksudnya saya akan ada Z kuasa 2 ini adalah plus minus punca kuasa 16 lah. Okey, kita akan ambil the square root of this one. So maksudnya saya ada Z kuasa 2 sama dengan plus minus 4. Okay, so last time kita cuma ambil solution untuk Z kuasa 2 sama dengan 4. Okay, satu lagi ialah Z kuasa 2 sama dengan negatif 4. Alright, so last time kita ambil solution yang ini sahaja. Okay, tapi yang kat sini kita katakan dia sebagai rejected or impossible. Last time lah bila X. Tapi disebabkan Z ini mewakili satu complex number or it can be also a real number. Jadi kita akan buat solution untuk kedua-dua bahagian. So dekat sini kita akan ada Z sama dengan plus minus 2 or the other part will be, okay, yang ini macam mana? Z kuasa 2 ni sama dengan, okay, kita boleh tulis ini sebagai 4I kuasa 2. Kan, 4I kuasa 2. Sebab ini sebenarnya adalah 4 darab dengan negatif 1. Negatif 1 is I squared. Jadi maksudnya Z saya sekarang saya akan dapat plus minus cert 4I squared. Which is Z sama dengan plus minus 2I. So now I have 4 values of Z, which are X sama dengan plus minus 2 and the other one is X sama dengan, Z sama dengan plus minus 2I. Jadi yang plus minus 2, we try to represent all the points in the Argand diagram. Jadi macam mana tu? How to represent this? Kita ada 4 point di sana untuk nilai-nilai Z yang berbeza. Pertama ialah X sama dengan plus minus 2. Maksudnya kita ada kosong lah dekat situ, kosong 2. Z sama dengan titik kosong 2. Yang kalau yang kat sini dia maksudnya kosong tambah tolak 2I. So yang kat sini dia adalah kosong plus minus 2I. Sorry sekejap. Kosong tambah tolak 2I, jadi maksudnya kalau ini diwakili oleh paksi yang menegak ini, so dekat sini kita akan ada titik 2. Kemudian kat sebelah bawah ni kita ada negatif 2. So this one for kosong plus minus 2I. Sebab yang 2 ni diwakili oleh ini paksi imaginary ini. Kalau yang sebelah sana tu dia adalah satu real number. So yang ini sebenarnya adalah plus minus 2. Kemudian kita ada tambah dengan kosong I lah maksudnya. So dia akan diwakili oleh kedudukannya berada di sini, iaitu titik 2 kosong dan juga titik negatif 2 kosong. So ini adalah semua kedudukan untuk Z kita. Jadi maksudnya katalah kita tandakan ini sebagai P, titik P. Dekat sini tadi nilainya 2. So katalah ini titik Q, sini titik R dan sini adalah titik S. So if we join all the point here, kita joinkan semua point tu. Sorry, tak berapa kena sangat kat sini. Kat sini. Kita join macam ni. Kena kat sini. Jadi dia menghasilkan satu square dekat sana. Show that. Dia minta kita show that. Show that. Kita boleh tunjukkan bahawa dekat sini ialah kosong. Jarak dekat sini adalah 2 unit dan sama sini sampai sini ialah 2 unit, sini sampai sini pun adalah 2 unit. And then yang sini hingga sini pun adalah 2 unit dan dari sini ke sini pun adalah 2 unit. So this is the kita panggil diagonals. So these are the diagonals of this
kita boleh katakan sisi 4 dululah. Kita tak tahu nak katakan apa. We are not sure yet. We are going to show. So this is the diagonal. So since the diagonal, both diagonal iaitu PR akan sama dengan QS. The diagonals are equal in length and also perpendicular to each other. Kan? Dua diagonals itu perpendicular to each other. Okay. Then itu sudah tunjuk, sudah cukup menunjukkan bahawa PQRS is a square. Okay. Jadi maksudnya kita katakan since the diagonals are equal in length, maksudnya the diagonals are equal. The diagonals are equal lah in length. Okay. And perpendicular to each other. Perpendicular to each other. Perpendicular to each other. Then PQRS is a square. Okay. Dekat situ cikgu dah ada catatkan kan. Okay, therefore the roots of the equation z squared tolak 16 sama dengan kosong are represented in an Argand diagram by the vertices of a square. Jadi setiap satu roots, these are the roots lah. These are the roots of the equation z plus 4 tolak 16. So dia akan mewakili vertices, vertices of a square. Okay. Sekejap. Sekarang kita move on kepada equality of complex numbers. Okay. Two complex numbers are equal if their real parts are equal and their imaginary parts are equal. Okay, apa yang dimaksudkan dekat sini? Kita katalah kita ada two complex number, macam ada satu persamaan lah, equation involving the complex number. Katalah sama dengan C tambah DI. Okay. So bila ini sama dengan ini, kita boleh consider if and only if A dia akan sama dengan C and B nya akan sama dengan D. Itu maksudnya lah. Kita boleh, kalau katakan dia sama, dan kita boleh samakan the real part and the real part, while the imaginary part B ni perkali bagi I ni kita boleh samakan dengan perkali bagi I di sebelah sana. Okay. Jadi contoh kalau katakan saya adalah katalah if X tolak 2, X tolak 2 tambah 3I, tambah 3I, kemudian sama dengan 4 tolak Y tambah 5I, 4 tolak Y tambah 5I. Contoh macam ni lah. Jadi apa yang kita buat dekat sini, since dekat sini adalah satu equation, ada equality sign, jadi maknanya kita tahu bahawa X tolak 2 ini akan sama dengan the real part di sini. Ini sama dengan, tanda sama dengan, jadi maksudnya X kamu ini samalah dengan 6. Kemudian kita boleh samakan bahagian yang the imaginary part. Dekat sini bahagian ini, 3 ini akan sama dengan keseluruhan di sinilah. Jadi maksudnya kita ambil sekali nilai negatifnya. Jadi maksudnya negatif Y tambah 5 ini akan sama dengan 3. Kita boleh buka kurungan. Sini tolak 5 sama dengan 3. Therefore Y, kalau kita bawa ke sebelah sana, hilang tanda negatif. So yang ini bawa ke sebelah sini, so dia akan jadi Y sama dengan negatif 8. So kita dapatlah nilai X sama dengan 6 dan Y sama dengan negatif 8. So that's the simple concept of the equality of complex numbers. Kemudian ada lagi contoh soalan dekat sini, example 1. Example 1 itu kita ada if 1 tambah 2I, 1 tambah 2I divided by 1 tolak I. So yang ini samalah dengan X tambah YI. So what are the values of X and Y? Pun sama juga konsepnya. Kita tengok kat sebelah sini.
kita ada pembahagian complex number. So apa nak buat kalau pembahagian? Maknanya kita buat yang the left hand side. Okey, yang ini sebenarnya begini. Okey, saya ambil yang the left hand side dahulu. Kemudian kita akan tengok dekat sini dan cari dia punya complex conjugate. So complex conjugate adalah 1 tambah I. Kemudian divided by 1 tambah I. Okay. Jadi dekat sini sekarang kita akan bahagikan dia 1 tambah 2I darab dengan 1 tambah I. So dekat bawah ini dia akan jadi 1 kuasa 2 tambah 1 kuasa 2. Right? So dekat sini saya darab 1. Okay, 1 kemudian tambah I tambah 2I tambah 3I. And then kita ada tambah 2I squared. Maksudnya jadi tolak 2. Ya, sebab I squared sama dengan negatif 1. Dia bahagikan dengan 2. So overall kita akan dapat jawapannya. Ya, 1 tolak 2 is negatif 1. Jadi dekat situ ialah negatif 1 per 2. Okay, negatif 1 per 2. Okey, saya buat macam ni dululah supaya senang. Okey, 1 tolak 2 is negatif 1. Kemudian kat sini tambah 3I bahagi 2. Okey, jadi hasilnya kat sini ialah negatif 1 per 2. Kemudian tambah 3 per 2I. Okay, so that's the answer for that one. Okay, lepas kita darab dengan complex conjugate tadi. Okey, jadi kalaulah benda ini sama dengan ini, membawa maksud bahawa therefore nilai X kita samalah dengan negatif 1 per 2 while our Y is actually 3 over 2. Okay, so dia sama dengan 3 per 2. Itu adalah tentang persamaan yang melibatkan complex number. Okay. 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 We look at example 2. Yeah, example 2. Sekarang saya ada 3 tolak 2I. 3 tolak 2I. Kemudian yang ini sama dengan P tambah QI. P tambah QI. Okay. Kemudian didarab dengan 5 tambah I. 5 tambah I. Okay, kita nak cari the values of P and Q. Okay, jadi maksudnya sama konsep juga. Okay, kita akan darabkan sebelah sini. So kita akan ada 5P, okay, tambah dengan PI, okay, tambah dengan PI, tambah dengan yang ini kita darab pula 5QI, okay, finally is tolak Q, okay, tambah QI squared tu maksudnya ialah tolak Q. Okay, jadi 3 tolak 2I ini sebelah sini, so kita akan samakan dia dengan bahagian nyata dia adalah 5P tolak Q. Kemudian tambah dengan imaginary partnya adalah dekat sini kita ada 5Q tambah PI. Saya gabungkan sekali ni 5Q tambah PI. Jadi maksudnya by equating the real part and the real part, the imaginary part with the imaginary part, dan kita dapat apa kat situ? Maknanya bahagian real ni 5P tolak Q ni akan sama dengan 3. Tandakan sebagai persamaan 1. Kemudian kita ada satu lagi iaitu 5Q tambah P ini samalah dengan negatif 2. Masukkan tanda negatif. Sebab kat sini positif. Jadi ini adalah persamaan yang kedua. So kita akan dapat two simultaneous equation. Seperti biasa, kamu boleh selesaikan simultaneous equation ini. Mungkin persamaan 1 tu kita boleh darab dengan 5 kan. Supaya dapat nanti 25P tolak dengan 5Q sama dengan 15.
Okay, jadi nanti persamaan 1, ini adalah persamaan 3, kita tambahkan dengan persamaan 2. Okay, so ini habis. So sini kita dapat 26P ya, sama dengan tambah yang tadi. Tambah, so 2 tolak 15 tolak 2. So sini kita dapat 13. Jadi kita dapat 13/26 which is 1/2. Okay, nilainya adalah P sama dengan 1/2, and then we sub value in either 1 or 2, okay, supaya kita dapat nilai Q pula sama dengan negatif 1/2. Okay, so terus dapat nilai P and Q. Okay, dapat nilai P and Q. Jadi ini adalah contoh-contoh soalan yang melibatkan equality of a complex number. Kemudian kita tengok satu lagi bentuk soalan, iaitu given that, this one dah, example 3. Okay. Ini pun biasa diberi dalam soalan. Kita nak cari find set. Okay. 15 tambah 8i. 15 set 15 tambah 8i. Jadi kita tahu kat sini should be the answer must be a complex number. Okay, jadi kita akan buatkan andaian in the form of A tambah BI, where A and B ahli kepada R. Okay, jadi kita terus andaikan yang ini samalah dengan A tambah BI, because the answer must be in complex number. Okay, jadi kalau kita dah let this one equal that one, so macam mana kita nak eliminate the set notation? Kita akan squaring both parts of the equation. Kita kuasa duakan, jadi yang sebelah sini bila kita dah kuasa duakan macam ni, sebelah sana kita kuasa duakan, so sebelah sini akan hilang tanda set. Okay, manakala yang sebelah sana dia akan jadi A squared, kemudian kuasa duakan seperti biasa 2ABI, kemudian plus B kuasa 2, I kuasa 2. So becoming tolak B squared. Because I squared tu sama dengan negatif 1. Okay, jadi sekarang saya akan kumpulkan the real part. Okay, this is the real part. Tambah dengan 2AB I. Macam itulah. Okay. Jadi sini sama dengan 15 tambah 8I. Jadi maksudnya sekarang equating the real part. Kita katakan equating the real part. Jadi saya akan ada A kuasa 2 tolak B kuasa 2 sama dengan 15. Okay, tandakan sebagai persamaan 1. Right. And then I have 2AB. 2AB here is equal 8. So ini adalah persamaan yang kedua. Okay. So from 2, kat sinilah yang kita boleh adjust sedikit. Daripada 2 ini, daripada 2, kita boleh ambil B lah. Katalah B ni sama dengan 8/2A. So this one samalah dengan 4/A. Okay, B sama dengan 4/A. And then kita boleh sub into 1. Masukkan ini. Okay, yang ketiga ni kita dah cuba tanda yang ketiga. Okay, yang ini kita sub into the first equation. What I got here is kita ada A kuasa 2, kemudian tolak 4/A. Okay, kuasa 2 ni sama dengan 15. Okay, jadi sekarang saya ada A kuasa 2, tolak dengan 16/A squared. So ini samalah dengan 15. Okay, kita samakan pembawah. So this one becoming A kuasa 4. Okay, tolak 16. Okay, dekat bawah ni ada per dengan A kuasa 2 kan, kita cross multiply. 15A squared. Jadi kita akan dapat hasilnya A kuasa 4 tolak 15A kuasa 2 tolak 16 equal 0. Right?
Okay, yang ini penyelesaiannya macam kita buat persamaan kuadratik biasa. Kita ada x squared tolak 15, x squared, yes. X squared tolak 15, x tolak 16. Boleh tekan kalkulator untuk cari dia punya punca-punca. Okay, and then dia punya factorization dekat sini adalah a kuasa 2, tapi kat sini cuma ada a kuasa 2 lah. Kalau x tu kan kita ada, kalau x kuasa 2 dia jadi x kan. So kalau kat sini tempat a ni kita letak a kuasa 2, kemudian tolak 16, kemudian kita akan darab dengan a kuasa 2 tambah 1. Dia punya punca-punca adalah 16 dan negatif 1. So we make it like this. Jadi maksudnya sekarang a kuasa 2 saya, yang ini samakan dengan kosong, dan yang ini sama, atau yang ini samakan dengan kosong. Jadi a kuasa 2 saya sama dengan 16. Okay, jadi maksudnya a saya adalah plus minus 4. Kemudian yang satu lagi or. Okay, kemudian saya ada a kuasa 2 tambah 1 ni sama dengan kosong. Jadi sekarang saya ada a kuasa 2 sama dengan negatif 1. Jadi sekarang saya nak mencari yang ini pula. Jadi maksudnya a itu adalah plus minus set negatif 1, kan? Plus minus set negatif 1. Kat sini saya dapat plus minus set negatif 1. Jadi saya dapat a saya tu adalah nilai dia adalah plus minus i. Okay, a itu adalah plus minus i. Right? Okay. Oh sorry this one tak ada. Minta maaf, terlajak pula sikit tadi sebab a kita is a real number. A is a real number, minta maaf terlupa pula. Okay, a ni adalah bahagian yang real, jadi kita ambil yang ini sahajalah. Yang ini adalah rejected. Okay, sorry, rejected since a is a real number. A kita tu dah memang kan real number. Okay, sebabkan a itu adalah real number. Okay, after that kita akan cari pula nilai b. Kat sini cikgu gunakan ruangan ni. Okay, cari nilai b. So bila a sama dengan plus minus 4, so kita ada ni kan. Oleh sebab itu b adalah 4 per plus minus 4. Jadi b saya adalah bernilai plus minus 1. Plus minus 1 lah. Okay, so maksudnya punca kuasa, okay, set 15 tambah 8i tadi, bolehlah ditulis sebagai a tambah bi. So maksudnya saya ada nilai plus minus 4 tadi, plus minus 4. Okay, kemudian tambah tolak, b saya adalah 1. So i. Okay, jadi jawapan ini sebenarnya punca kuasa 2 bagi 15 tambah 8i ni dia terdiri daripada dua jawapan lah. Okay, yang pertama adalah 4 tambah i, the other one is negatif 4 tolak i. Okay, so kita dapat yang itulah nilai jawapan untuk yang set 15 tambah 8i. Okay, then you all can try, for example 4. Okay, do the same method. Negatif 1 tambah 3i. Okay, saya soalan example 5. Find the square roots of the complex number 12 tambah 5i. Okay, I leave it to you to do this equation. Sama macam ni. Answer for example 5 itu. Okay, jawapan untuk example 5 tolong catatkan. Nanti boleh check. Jawapannya adalah plus minus 5 set 2 per 2, 5 set 2 per 2. Okay, kemudian tambah dengan set 2 per 2 i. So this is the answer for example 5. Nanti boleh cuba buatlah para pelajar. Kalau tak dapat nanti boleh PM cikgu lah. Okay, so that one is the answer for example 5. And then ni sama soalannya.
Kemudian untuk yang example 4 tu, okay, example 4 dia ada negatif 1 tambah 3i per 2 tambah i. Okey, yang itu kamu darabkan dengan kompleks conjugate dulu. Darab dengan 2 tolak i per 2 tolak i. Okey, darab macam biasa, macam cikgu show tadi. Lepas tu nanti dia akan sama dengan set h tambah ki. So, untuk eliminate the set notation, then awak cuma kuasa duakan kedua-dua belah persamaan. Okay, and then try to find out your h and your k also. Okay, cuba dapatkan jawapan itu. Okay, nilai h-nya, answer for example 4. Dekat sini cikgu tuliskan yang example 4 tu. Oops. Example 4 ialah h sama dengan negatif 48 per 25. Okay, manakala K-nya adalah 14 per 25. Okay, cuba dapatkan jawapan inilah. Kalau tak dapat, then boleh tanya cikgu. Okay, saya rasa itu sahaja untuk equality of the complex number. Terima kasih.